Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang. Saya Dr. Rashid bin Abbas, pensyarah kanan di Pusat Bahasa Moden dan Sains Kemanusiaan. Jadi pada kesempatan petang ini saya akan membincangkan sebuah buku yang bertajuk Pendidikan Tahfiz dan Kemahiran Insaniah yang telah digarap oleh saya sendiri dan juga rakan saya Dr. Azhar jadi sebelum itu saya mengucapkan terima kasih di atas anugerah yang telah dianugerahkan kepada saya iaitu anugerah buku negara pada tahun 2019. Jadi terima kasih kepada pihak UMP kerana memberi peluang ya kepada saya untuk menulis dan untuk melahirkan idea sehingga terbitnya buku Pendidikan Tahfiz dan Kemahiran Insaniah. Jadi pada kesempatan ini saya akan membincangkan secara Secara umum, secara ringkas ya, tentang isi kandungan ataupun apa yang telah digarap oleh saya dan rakan saya, iaitu tajuk yang diberi adalah pendidikan tafsir dan kemahiran Insaniah. <coughs> Jadi untuk uh, buku ini apa yang boleh saya katakan bahawa uh, ada dua tajuk yang uh, besar yang dibincangkan ataupun dibahaskan dalam uh, buku ini, yang pertamanya adalah pendidikan tafsir dan yang kedua adalah kemahiran Insaniah. Jadi kami melihat bahawa kedua-dua elemen yang ditekankan ataupun yang dibincangkan di dalam buku ini merupakan merupakan elemen yang uh, mendapat perhatian oleh pihak kerajaan ya untuk membentuk ataupun untuk membangunkan kualiti uh, uh, sahsiah ataupun peribadi pelajar-pelajar uh, itu sendiri. Jadi dalam pendidikan tahfiz kita dapat melihat bahawa usaha pihak kerajaan ya, iaitu untuk melahirkan seramai 125,000 hufaz ya menjelang tahun 2050 ya. Jadi apabila kami melihat kerajaan menyasarkan ya, menyasarkan Uh, jumlah yang uh, ramai iaitu 125000 jadi merupakan satu kesempatan kepada kami ya untuk menggarap buku ini dan untuk melahirkan beberapa idea uh, dalam masa yang sama kita boleh uh, membantu ya membantu uh, para pelajar ya ataupun membantu kerajaan sendiri untuk uh, mencapai hasratnya menyasarkan 125 para huffaz ya dan begitu juga yang kedua kemarin Saniah ya sebagaimana yang kita ketahui bahawa di dalam Konteks masa dalam pendidikan sekarang ni, Jadi pelajar-pelajar tidak hanya Dibekalkan dengan uh, Kemahiran uh, Kemahiran uh, semula jadi Atau kemahiran yang mereka perolehi Dalam kelas semata-mata tetapi mereka juga Perlu uh, menambahkan Ataupun menambah kemahiran Iaitu kita namakan kemahiran insaniah Ataupun kemahiran uh, generik Yang mana mereka uh, perlu uh, Menggembling kemahiran ini Di luar uh, kelas ya, Seperti kemahiran kepimpinan, kemahiran kerja pasukan ataupun kemahiran menyelesaikan masalah dan sebagainya. Jadi kemahiran ini kita lihat bahawa uh, mempunyai satu uh, nilai yang uh, tinggi ya untuk kita terapkan di dalam uh, disiplin para pelajarlah untuk mereka uh, berbentuk kualiti uh, mereka apabila mereka keluar daripada universiti kelak uh, ya. Jadi untuk yang pertama dalam buku ini saya bahaskan ya ada ada empat topik uh, utama yang saya bahaskan dalam buku ini. Yang pertama iaitu uh, dari segi kejadian manusialah ya kejadian manusia uh, serta anugerah iman Islam dan juga ihsan. Apa yang saya tekankan dalam bab ini ialah bagaimana Allah SWT menjadikan kita manusia ini sebagai satu makhluk yang uh, istimewa yang mana kita mempunyai potensi-potensi uh, yang berlainan yang dibekalkan oleh Allah Subhanahuwataala. Jadi di sinilah uh, kita sebagai ada pengajar ataupun sebagainya kita berperanan ya, untuk mengembeling kemahiran ataupun skill yang ada pada pelajar tersebut uh, untuk mereka melihat uh, itu adalah skill ataupun kemahiran yang uh, mereka ada jadi kadang-kadang mereka uh, tidak tahu di manakah letak uh, kompetensi ataupun kemahiran yang uh, mereka ada jadi ini um, inilah uh, berguna dia ya kita uh, membimbing sebagai seorang pengajar kita membimbing mereka ya ke mana arah uh, kemahiran yang mereka perlu uh, ceburi dan sebagainya. Jadi dalam uh, bab ini juga uh, saya menekankan iaitu dengan kesembilan yang Allah berikan pada manusia tadi iaitu Allah bekalkan dengan nilai uh, Islam, iman dan juga uh, ihsan ya supaya apabila kita menempa uh, cabaran di luar sana maka kita akan dapat mengawal Uh, diri kita dengan adanya iman dengan adanya Islam dan juga dengan adanya eh uh, sains tersebut supaya kemahiran yang kita gembleng tadi selaras ya ataupun selari dengan uh, kehendak uh, Islam itu sendiri ya jadi itu konsep yang uh, pertama ya kemudian konsep yang kedua dalam bab yang kedua ini uh, baru saya masukkan unsur-unsur pendidikan uh, tafis ya dalam dalam interaksi uh, sosial bersama dengan uh, masyarakat ya jadi dalam pendidikan tafiz ni saya telah pecahkan kepada dua. Yang pertamanya pendidikan tafiz yang mempunyai aliran uh, akademik yang mana dalam aliran akademik mungkin mereka mempunyai uh, apa tu kemahiran sains ataupun skill yang telah mereka peroleh di sekolah-sekolah ataupun di uh, IPT dan sebagainya. Tetapi dalam konteks uh, konteks perbahasan uh, perbahasan buku ini jadi saya tekankan uh, dengan uh, pendidikan tafiz yang tidak ada aliran uh, akademik ya. Jadi di sana saya melihat uh, bahawa kita perlu untuk menggembeling ataupun untuk memberikan kemahiran uh, kepada mereka, skill kepada mereka uh, supaya apabila mereka keluar uh, bersama dengan masyarakat, berkhidmat dengan masyarakat, jadi mereka juga mempunyai uh, skill yang boleh uh, dibawa bersama-sama dengan uh, hafazan al-Quran yang telah mereka hafaz selama selama 4 ataupun 3 uh, tahun ya di pusat tahfiz tersebut. Jadi memang tidak dapat dinafikan lagi bahawa uh, dalam pembentukan uh, hufas yang berkualiti ini uh, kita tak dapat nafikan bahawa di pusat tahfiz ini sendiri mereka telah uh, menyemai nilai-nilai yang uh, tinggi nilai yang murni ya dari segi uh, dari segi pembentukan menjadi seorang hufaz yang berkualiti melalui dengan ibadah uh, solat yang mereka kerjakan, yang dikerjakan secara berjemaah dan mempunyai disiplin yang tinggi, jadi secara tidak langsung, jadi mereka akan dapat skill-skill uh, uh, tersebut melalui ibadah-ibadah khusus yang telah ditetapkan kepada para hufaz tersebut. Cuma di sini masalahnya ialah uh, kemungkinan, ya, dari segi skill yang lain mereka tidak uh, perolehi. Jadi sebab itulah kita perlu mendedahkan skill-skill yang kita uh, kita nak dedahkan pada mereka tadi contohnya seperti kemahiran uh, berkomunikasi, kemahiran uh, pemikiran kritis serta penyelesaian masalah, uh, kemudian uh, etika serta moral profesional, uh, profesional, kemudian uh, kemahiran kepimpinan, kemudian kerja berpasukan dan juga kemahiran keusahawanan ya. Jadi um, tujuh kemahiran ini jadi saya perolehi ya ataupun kita dah melalui di uh, UMP uh, pada pada satu ketika maknanya kita juga menerapkan kemahiran tujuh kemahiran ini kepada uh, para pelajar kita sendiri ya. Jadi bila kita melihat kemahiran ini memang cukup uh, penting dalam kehidupan sebagai seorang pelajar. Jadi inilah sebenarnya kita nak terapkan kemahiran ini juga kepada para hufaz yang di luar sana yang yang kemungkinan mereka tidak mempunyai uh, peluang ya untuk mendapatkan kemahiran kemahiran ini di pusat uh, tahfiz mereka. Tetapi di sini uh, mungkin kita dapat memberikan uh, cadangan ya macam mana kita nak satukan antara uh, ilmu yang mereka ada tadi iaitu mereka menghafal Al-Quran dengan kemahiran komunikasi ya. Sebab dalam masa yang sama jadi mereka ini merupakan sebagai seorang pendakwah ya. Jadi bila pendakwah mereka mempunyai ataupun kita memerlukan komunikasi ataupun skill yang tinggi ya untuk berhadapan dengan dengan masyarakat setempat ya. Jadi di sinilah ya para uh, Farhufas, para pengurus dan sebagainya kita perlu uh, memberikan ya ataupun satu aktiviti yang dapat membangunkan Skill ataupun kemahiran komunikasi para hufah tersebut dengan melakukan aktiviti-aktiviti seperti uh, apa perbualan yang yang ditetapkan ataupun kita adakan apa syarahan ya setiap minggu ataupun uh, setiap hari dan kita memberi peluang ya, kepada para hufah tadi ataupun para pelajar yang terlibat dalam pendidikan tahfiz tadi untuk ber, ber apa berkomunikasi ya untuk meningkatkan skill uh, komunikasi mereka ya. Kemudian yang keduanya dari segi kerja berpasukan, jadi di sini juga kita memerlukan satu aktiviti macam mana aktiviti tadi dapat kita apa kita selarikan ya dengan pelajar Hufaz tadi aktiviti yang dapat membentuk kerja berpasukan yang tinggi antara mereka ya dah tentulah dekat sana kita tak dapat nafikan juga uh, mereka sebenarnya dalam halaqah a uh, halaqah uh, menghafal al-Quran juga kadang-kadang mereka ada sparring partner mereka ya eh, yang mana mereka duduk bersama-sama jadi selain tak langsung sebenarnya telah dapat memupuk uh, satu uh, satu skill kerja bersama-sama ya membantu saling membantu ya Maksudnya seorang pelajar tadi mungkin uh, dia terlupa di segafannya hafazannya kemudian akan dibantu oleh uh, rakan mereka yang lain ya Okey, uh, kemudian uh, seterusnya kemahiran uh, pembelajaran ya secara berterusan dan juga pengurusan maklumat uh, paruh fahs ya. Uh, jadi di sini saya juga menekankan ya uh, aspek uh, pembelajaran secara berterusan ya. Jadi um, jadi sangat sangat apa sangat penting ya sangat penting kepada uh, Farah Hufaz menjadikan ini adalah bukan uh, bukan pengakhiran mereka apabila mereka telah keluar daripada pusat uh, tahfiz tapi mereka mempunyai satu tanggungjawab yang lebih besar lagi untuk mereka pikul apabila mereka keluar ke masyarakat ya. Jadi secara kesimpulannya dalam buku ini memang menggabungkan ya antara pendidikan tahfiz dan juga kemahiran insaniah supaya apabila kita dapat gabung jalinkan antara kedua-dua kemahiran tadi maka mereka boleh uh, ber, apa uh, dengan uh, masyarakat dengan lebih uh, baik lagi ataupun dengan lebih uh, sempurna lagi sebab mereka telah mempunyai satu uh, ilmu yang cukup bernilai tinggi iaitu hafazan al-Quran dan kita tokok tambah lagi dengan kemahiran yang sampingan tadi untuk mereka berhadapan dengan uh, masyarakat mereka. Jadi saya rasa itu saja untuk perbahasan ataupun uh, secara ringkasnya buku pendidikan tahfiz dan kemahiran insaniah yang saya terima anugerahnya pada tahun 2019 iaitu anugerah buku uh, negara dan sesiapa yang ingin mendapatkan uh, buku pendidikan tahfiz dan kemahiran insaniah jadi bolehlah berhubung dengan penerbit uh, UMP di Gambang dengan harganya RM35 yang covernya hard cover lah ya. Jadi kita ada keluar dua version, ada yang yang hard cover ni RM30 dan satu lagi adalah RM30. Sekian, terima kasih.